Seorang pembekal sate dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Alor Gajah di sini hari ini atas 25 pertuduhan merogol anak saudara perempuannya sejak 3 tahun lalu. Tertuduh yang berusia 39 tahun dan telah berkahwin bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sebaik saja 25 pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Hafizi Osman. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa telah melakukan persetubuhan ke atas seorang remaja perempuan yang ketika itu berusia 15 tahun dan 11 bulan, kira-kira jam 5 pagi di sebuah rumah di Kuala Sungai Baru dalam daerah Alor Gajah pada 16 Oktober 2018. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan sebatan mengikut Seksyen 376 kurungan 1 Kanun Keseksaan. Bagi pertuduhan 2 hingga 25, tertuduh didakwa telah melakukan amang seksual fizikal ke atas mangsa sama di alamat sama dan kesemua tindakan itu dilakukan tertuduh pada 2018 sehingga 31 Oktober 2020. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 14 kurungan A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 yang boleh dihukum di bawah akta yang sama memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan dikenakan sebatan.